compassionate, the merciful. Praise be to God, the Lord of the universe. Yang terutama, yang dipertua, negara Singapura. Yang terutama, yang dipertua, negara Sabah. Dan yang terutama, Gubernur Negeri Sabah, Negeri Pahang, Negeri Terengganu, Negeri Kedah, Negeri Johor, Negeri Sembilan, Negeri Kelantan, Negeri Selangor, Negeri Perak, Negeri Perlis, Negeri Pulau Pinang, Negeri Melaka. Bahawasanya, oleh kerana suatu perjanjian yang diperkuat pada 9 hari bulan Julai tahun 1963. Whereas, by an agreement made on the 9th day of July in the year 1963, Malaysia 联邦宣言, 1963年 7月 9日, 马来亚联邦, 英国, 北婆罗洲, 沙拉越, 以及新加坡, 签订协定, 同意在 1963年 9月 16日, 共同借位联邦, 亲为马来西亚, Mata di pini dondian, lato de di kosiram nabuhan de petu, lato 1600 anak mengatus, anak mengatus tahu, Merdeka!